formula untuk momentum yang last week kita dah belajar ya. Okay, mass, darab velocity and then the unit is kilogram meter per second. So minggu lepas juga kita dah cuba example 1. Okay, di mana soalan tu kita bagi mass dia 0.01 kg and then the velocity 200 meter per second. So that kita cuba untuk selesaikan mencari nilai momentum. So mass darab dengan velocity you will get 2 kilogram meter per second. Itu juga kita dah buat last week. Kemudian kita ada example 2 melibatkan a trolley. Okay, dia nak kira inertial momentum dengan final momentum. So inertial momentum, kalau you tengok soalan ni, a trolley mass 1.5 kg move with velocity 4 meter per second. Okay, so velocity 4 meter per second ialah sebelum, maksudnya dia sedang bergerak sebelum dia berlanggar. So itu ialah inertial velocity dia. Okay, kemudian dia hit the wall and rebounds along the inertial direction at velocity 3 meter per second. So selepas dia berlanggar, dia rebounds back. Jadi nilai velocity-nya ialah 3 meter per second. 3 meter per second. So kita dah tulis dekat sini nilai U, nilai V. Okay. Jadi soalan A, inertial momentum, maka mass darab dengan U. M darab inertial velocity. Itu kita dah buat. Hari tu saya dah padam dah di main screen. Okay, kemudian final velocity kita ambil yang 3 meter per second darabkan dengan mass dia. Okay, kemudian yang C ialah change of momentum. Maknanya momentum sebelum momentum selepas tolak dengan momentum sebelum. Okay, so kita dapat 10.5 kg meter per second. Okay, so far you all dah refresh balik ya tentang momentum. Ada apa-apa tak kemusykilan tentang momentum? Boleh? Sebab saya nak proceed dengan principle of conservation of momentum. Tolong respond. You tak cakap, saya tak tahu. You cakap, you faham ke tak faham? Teacher, any respond? Yes. Yang 3 meter per second tu kenapa negatif? Okay, so itu adalah velocity. Kita dah belajar at early of the year. Kita belajar tentang scalar and vector quantity, betul? Scalar and vector quantity. So scalar ialah quantity physics yang hanya melibatkan nilai. Contoh temperature. Temperature suhu degree Celsius and Kelvin. Dia hanya melibatkan 100 darjah Celsius. Contoh. So 100 itu ialah nilai. Okay, itu ialah scalar, scalar quantity, iaitu quantity physics yang hanya melibatkan nilai. Okay, ada second one is the vector quantity, iaitu quantity physics yang melibatkan nilai dan juga direction. Okay, so velocity is the vector quantity di mana dia bukan hanya nilai tetapi juga melibatkan arah. Okay, so kalau dalam soalan ni kita tengok 3 meter per second itu dia opposite direction. Betul tak? The velocity is the nilai, the value is 3 meter per second. Itu nilai dia. Tetapi direction dia dah berubah daripada arah dia yang awal. Sebab trolley ni mula-mula dia bergerak dari depan ke dari belakang ke depan, betul? Lepas tu dia langgar dinding. So direction dia yang first ialah dari belakang ke depan. Bila dia langgar dinding, dia bounce balik, bermakna dia punya direction dah bertukar. Daripada depan, patah ke belakang. Faham tak? Jadi direction dia berubah. So dalam fizik, bila direction itu berubah, you kena tukar dia punya simbol. Positif kena jadi negatif. So that the negative sign to show that the direction is in opposite. Faham? Sebab itu kita ambil nilai negative 3 to show that the negative tu ialah opposite direction dia. Okay? Boleh? Siapa yang bertanya tadi? Oh, boleh teacher. Okay, faham ya? Alright. Okay. Kemudian kita ada dalam momentum ini, momentum tu formula dia mass darab velocity. Itu ialah momentum. Tapi kita ada satu principle. Principle ni sangat-sangat penting ya. Nama dia ialah principle of conservation of momentum. Boleh sebut ramai-ramai tak? Principle of conservation of momentum. Bila kita sebut conserve,
Maknanya nilai sebelum adalah sama dengan nilai momentum selepas. Itu bila dia sebut conserve, maknanya dia diabadikan. Maknanya nilai tu sama, konsisten, sama sebelum dan selepas. Apa yang sama? Nilai momentum dia. Okay, so kita tengok apa dia principle of conservation of momentum ni. Okay, tadi kita dah belajar pasal momentum kan? So yang conservation of momentum, principle of conservation of momentum states that total momentum before collisions are equal to total momentum after collision as long as no external force acting on the system. Okay, so fahamkan betul-betul. Total momentum before collisions are equal to total momentum after collision as long as no external force acting on the system. Can you repeat after me? Total momentum before collision equal to total momentum after collision as long as no external force acting on the system. Okay, come on girls. Apa maksud total momentum? Jumlah momentum. Momentum kan mass direct velocity, betul? So kita nak jumlah momentum dia. Okay, so principle of conservation of momentum ini terpakai dalam situasi ini. Pelanggaran. Collision. Okay. So, dia terpakai dalam situasi pelanggaran. Collision. Okay. Dan satu lagi ialah explosion. Letupan. So, dua situasi ini melibatkan principle of conservation of momentum. Okay, so apa yang dimaksudkan dengan total momentum before collision equal to total momentum after collision as long as there is no external force acting on the system. Okay, saya bagi contoh. Situasi yang melibatkan pelanggaran. Ini ialah dua kereta. Boleh nampak? Boleh nampak ke skrin saya? Okay, ini ialah kereta. Okay, kereta A ini sedang bergerak. Ini direction of movement dia. Okay, kemudian ada satu kereta B. Okay, kita kan dah biasa dengar pasal accident kan? Accident kan melibatkan perlanggaran antara dua atau lebih kenderaan. Okay, dalam kes principle of conservation of momentum ini, kita libatkan perlanggaran antara dua objek sahaja. Okay, so kalau you tengok dekat sini, jisim untuk A, mass of vehicle A, dia ada nilai. Betul? Kemudian U untuk A, kereta A bergerak, dia juga ada nilai. Sama juga dengan kereta B. MB dia berapa? Kemudian UB dia berapa? Okay, sekarang ni dua kenderaan ini bertembung, which is accident lah. Berlanggar. Okay, yang saya lukis conteng ni ialah pelanggaran dia. So, yang ini kalau kita kira momentum untuk kenderaan A, apa kita nak kira? Yang ini ialah before. Sebelum pelanggaran. Ni ialah before. Apa kita nak bagi tahu? Apabila kita nak cakap total momentum dia. Okay, katalah saya bagi nilai jisim dia ialah 1 kg. Sama dengan jisim untuk kereta B 1 kg. Okay, velocity untuk UA. UA ni kan dia bergerak. Okay, ni UB. Okay, so UA ni saya bagi 3 meter per second. Okay, manakala UB ni saya bagi negatif sebab dia bergerak opposite direction. 2 meter per second. Okay, macam mana kita nak kira total momentum dia sebelum pelanggaran berlaku?
kita kena kira momentum untuk kenderaan A dulu, betul? Ni saya nak terangkan, kan principle of conservation of momentum dia nyatakan bahawa total momentum before collision. So ini ialah situasi sebelum perlanggaran. Okay, macam mana kita nak kira total momentum before collision? So dia ada dua kenderaan, betul? So dia ada momentum untuk kenderaan A, momentum untuk kenderaan B. Setuju? Anyone? Everyone? Setuju. Okay. So sekarang kita kira momentum untuk kereta A. Macam mana nak kira momentum untuk kereta A? Mass times velocity. Yes. Darab. Darab UA. Betul? Dapat momentum kereta A. Betul tak? Betul. Sekarang kereta B. Sebab dia nak total momentum, maka operasi kena tambah. Okey, sekarang nak kira momentum untuk kereta B, MB darab dengan UB. Betul tak? Momentum untuk kereta B, betul kan? Jadi U akan darab 1 darab dengan 3 tambah 1 darab dengan negatif 2. Kenapa negatif 2? Sebab direction dia opposite. Betul tak? Nampak tak kereta B tu opposite direction daripada kereta A? Yuhuu! Nampak. That's why kita guna tanda negatif. Manakala kereta A, dia bergerak dari kiri ke kanan kan? So kita anggap dia sebagai positif. You boleh juga menganggap yang direction kereta B itu positif. Direction kereta A itu negatif. Mana-mana satu. As long as dia tak sama. Okay? Baik. Kita dapatlah. So macam mana nak tambahkan dia? 3 tambah negatif 2. Betul? Betul. So you dapatlah jumlah momentum sebelum perlanggaran. Okay. Dah siap ke belum siap? Belum. Berapa dapat? 3 tambah negatif 2? So kita dapat 1 kan? 1. Yes. 1 kg meter per second. Okay. Kejap. 1 kg meter per second. Okay. Ini sebelum berlanggar. So kita dapat total momentum before collision adalah ini. Ini nilai dia. Total momentum selepas sebelum pelanggaran. Betul? Setuju eh? Okay. Kemudian, what happened to the car after collision? Selepas pelanggaran. Okay. Yang ni gambar ni tadi saya buat. Okay. Ini simbol dia berlanggar. Gedebong. Berlanggar kan? Okay. So, kereta A. Okay. Kereta B. So, ada sedikit crash lah pada kereta B. Okay. Let's say, ini kereta A, ini kereta B. So, dua-dua bergerak dalam arah macam ni. Okay. Okay. Kemudian, macam mana saya nak kira total momentum dia? Okay, let's say saya bagi nilai. Okay, saya tak tahu berapa nilai V kat sini. Saya tak tahu VB dia berapa. Okay, macam mana saya nak kira? Sebab tadi principle of conservation of momentum dia kata total momentum before collision equal. Betul tak dia kata? Equal. Betul. Total momentum after collision. So this one is after. Selepas pelanggaran. Betul? Okay, let's say saya bagi MA. Okay, MA. Okay, sekarang dia adalah VA. Betul? Let's say saya bagi VA dia adalah now become 2 meter per second. Okay. So, MA dengan MB tak berubah eh. Sebab sebelum pun dia 1 kg, selepas pun 1 kg lah. Okay, MA darab dengan VA, betul? Tambah MB darab dengan VB. Betul tak nak kira total momentum selepas pelanggaran macam ni? Betul. Okay. So, kalau saya masukkan nilai, saya akan dapat 1 darab 2 tambah 1 darab VB yang kita tak tahu. Betul tak? Betul tak? BB saya tak bagi nilai. Saya tak tahu berapa nilai dia. So, principle of conservation of momentum dia kata jumlah momentum sebelum perlanggaran equal to the total momentum after collision. Jadilah formula dia. Yang ini, yang saya tulis ni. Inilah formula dia.
You faham tak? So inilah formula dia. Ani. MAUA plus MBUB equal to MABA tambah MBVB. Ada soalan? Ada soalan tentang principle of conservation of momentum ni? Yuhu! Cikgu, principle of conservation ni dia macam sama diaplikan untuk pendulum ke? Because pendulum tak? Dia hanya apply untuk dua situasi. Satu ialah collision, iaitu perlanggaran antara dua objek. Okay, dan juga explosion, letupan. Dua sahaja yang mengaplikasikan principle of conservation of momentum. Okay, so apa yang saya paparkan pada skrin ini adalah situasi collision. So saya nak tunjuk bagaimana principle of conservation itu apply dalam situasi collision ini. You all faham tak? So situasi dia ada dua. Sebelum collision, after collision. Jadi total momentum for both car A and B before collision kita kira. So kita akan dapat satu nilai, betul? Which is equal to the total momentum after collision. So total momentum after collision juga kita boleh kira. Okay, so that's that's why bila masalah soalan dibagi pada you, dia akan hilangkan satu nilai. Let's say VB tu dia tak bagi you nilai. Tapi you boleh cari tak nilai VB tu? Boleh. Boleh. Sebab, okay, kita selesaikan. 2 campur 1 V kan? So dia akan dapat 2 2 plus VB equal to 1. Betul? So that you boleh cari nilai VB equal to? Negative 1. Yes, negative 1 kg meter per second. So kita dapat negative 1 meter per second. Kenapa nilainya negatif? You tengok direction untuk kereta B tadi. Tak nampak eh? Sekejap eh? Tak. Direction untuk kereta A, kereta B. Sebab dia minta kita kira untuk kereta B kan? Kejap. Nampak tak? Direction untuk kereta B sebelum pelanggaran, direction untuk kereta B sama tak dengan direction untuk kereta B selepas pelanggaran? Cuba tengok untuk kereta B. Taklah sama. Lain. Tak sama, betul? Betul. That's why selepas pelanggaran, dia punya direction opposite daripada direction kereta B sebelum pelanggaran, betul? That's why dia jadi negatif. You faham tak? Faham. Okay. So, boleh nampak bagaimana principle of conservation of momentum ini dimasukkan, di-apply dalam situasi pelanggaran. Okay. Total momentum before collision will be equal to the total momentum after collision. Jadi, you boleh selesaikan any masalah. Kalau soalan bagi, dia tak bagi nilai M. You still boleh kira as long as you tahu total momentum sebelum tu berapa. Atau dia tak bagi nilai total momentum sebelum, tapi you boleh kira total momentum selepas. So any masalah yang melibatkan pengiraan U, melibatkan pengiraan V atau M, you boleh gunakan persamaan MAUA plus MBUB equal to MAVA plus MBVB. Kenapa ada guna U, ada guna V? U merujuk kepada initial velocity, which is sebelum pelanggaran. Manakala V merujuk kepada final velocity, which is after collision. Faham? Faham. Boleh ya? Faham. Right. Baik. Now kita tengok type of collision yang ada. Okay, tadi saya kata dia melibatkan collision. So kita ada dua jenis collision. The first one is elastic collision. Okay, you bayangkan dua kenderaan yang bertembung. Okay, kita selalu dengar berita about car crash and so on. Okay, dua kenderaan bertembung. So, sewaktu dia sebelum pelanggaran, diorang jalan macam biasa, betul tak? Tiba-tiba kereta tu nak memotong, tak sempat dia bertembung dengan kereta satu lagi yang opposite lane dia. Pernah dengar tak cerita ni? Pernah dengar kan? Situasi. Nah. Yes. So,
type of collision dia ada dua. Elastic collision ialah apabila kenderaan tadi bertembung, kenderaan tadi bergerak selepas pelanggaran, kedua-duanya terpisah. Move separately after collision. You faham tak situasi tu? Dia berlanggar, selepas dia berlanggar, dua-dua kenderaan tu bergerak berasingan. Maknanya satu ke kanan, satu ke kiri ataupun mana-manalah asalkan dia terpisah. Faham tak? Itu ialah elastic collision. And elastic collision ialah perlanggaran di mana bila dua kereta berlanggar, selepas pelanggaran dia terseret sekali. Contoh, kereta bertembung dengan motor. Tiba-tiba motor tu terselit bawah tayar kereta, bergerak bersama dengan kereta. Pernah dengar kes pelanggaran macam ni? Pernah. Motorcycle rider tu terselit bawah tayar trailer ke, tayar kereta ke, dan trailer tu bergerak 1 kilometer ke depan. So orang tu terseret sekali bersama dengan dia. So itu adalah anelastic collision. Boleh dapat beza? Elastic and anelastic? Boleh ya? Elastic collision, both object, both vehicle move separately after collision, whereas inelastic collision, both object move together after collision. Okay, so ini contoh untuk elastic. Okay, so both A and B, dia berlaku perlanggaran, collision, and then after collision, dia move separately. Okay, whereas in elastic, and elastic, okay, both object, dia collide, and then after collision, they move together. This one. Can you compare between elastic and elastic and elastic? Boleh nampak perbezaan dia? Daripada... Boleh. Okay, so tadi kedua-dua ni, dia apply principle of conservation of momentum, ya. Jadi kalau kita tengok, okay. Yang ini ialah pelanggaran elastik. Kita kata total momentum before collision equal to total momentum after, betul? So you tengok situ. Jadi formula dia MAUA plus MAUB sama dengan MAVA tambah MBVB. Betul tak? Setuju? Setuju tak? Setuju. Very good. Okay, now yang ini ialah anelastik. Apa beza dia? MAUA tambah MBUB. Tetapi bila dia bergerak sekali, maknanya kelajuan pergerakan dia tu sama untuk A dan B selepas pelanggaran. Betul tak? Jadi saya masukkan formula itu, dia jadi V dalam kurungan MA plus MB. Betul ke tidak formula yang saya buat ni? You tengok? Betul. Betul kan? Kalau yang ini, sebab V dia tak sama kan? Velocity after collision untuk A tak sama dengan velocity after collision untuk kenderaan B. Betul tak? Sebab itu formula dia jadi separate macam ni. Tapi untuk N elastic, you nampak tak? V dia tu saya samakan. You nampak perbezaan antara dua ni? Nampak. You nampak kan perbezaan antara dua ni? Okay, so total momentum before equal to total momentum after collision. Tapi tadi statement tu dia ada cakap kat sini, as long as statement dia, total momentum before collision equal to total momentum after collision as long as no external force acting on the system. Apa maksud no external force acting on the system? Siapa yang boleh bantu? Apa maksud no external force acting on the system? Dura? Apa maksud dia? There is no external force acting on the system. Dura. Tak ada objek lain kot. Tak ada objek lain. Apa maksud tak ada objek lain? During collision is it? Masa collect tu dua objek je yang bertumbuh. Ya, okay, sikit lagi. Dah dekat dah jawapan tu. Maksud you ialah there is no other vehicles interrupt collision. Betul?
Okey, betul. Maksud Dura ialah apabila kereta A dengan kereta B ni berlanggar, dia hanya melibatkan kereta A dengan kereta B saja. Faham tak? Kalaulah sewaktu pelanggaran kereta A dengan kereta B tadi, tiba-tiba ada sebiji kapal terbang jatuh atas dia. Sebiji kapal terbang jatuh atas dia. So itu dikira sebagai external force involved in the collision. Faham tak? So itu dia boleh pakai tak principle of conservation of momentum? Tak boleh. Tak boleh sebab syarat dia tadi dia kata no external force acting on the system. Faham? So kalau kenderaan yang terlibat untuk kemalangan hanya dua kenderaan ni. So maksudnya kereta A and kereta B saja. Dia tak boleh ada motosikal lari, motorcycle ke atau other vehicles ke interrupt into the collision. So once ada interruption from other vehicles, maka principle of conservation of momentum tadi is not valid anymore. Faham? Faham? Yuhuu! Faham. Okay, dia tak boleh ada orang lain kacau. So the system is involved only two vehicles saja. So kalau ada kenderaan lain campur tangan atau interrupt into the case, into the system, maka principle of conservation of momentum tadi tidak valid. Sebab itu syarat dia bila you nyatakan, you mesti nyatakan total momentum before collision are equal to total momentum after collision as long as no external force acting on the system. Okay, am I make myself clear, everybody? Yes. Okay. So, hari tu kita dah buat example 3 kan? Okay, example 3 ni you tengok. Dia elastik ke anelastik? A trolley, kita tengok soalan ni. Ni. A trolley of mass 1 kg moving with a velocity of 6 m/s collide with a stationary trolley mass 3 kg. After collision, they stick together with a common velocity. So what is the their common velocity? So situasi ni, elastic or anelastic, girls? Elastic. Are you sure elastic? Inelastic. Because they after collision they stick together. Ada perkataan stick together tu. Jadi kalau saya lukiskan tadi gambar ni kan, okay, you boleh nampak kan. So that's how the sebenarnya untuk penyelesaian soalan melibatkan momentum ini, you kena lukis baru you boleh nampak. You have to draw. Tak kisahlah you nak draw macam mana, but you lukislah. Untuk tunjukkan kenderaan A, kenderaan B after collision, dia melekat ke tak melekat ke. Okay, so baru you boleh nampak. Right, so bila dia stick, maka formula yang kita gunakan adalah this one. Yang ini, betul? Nampak tak? Formula yang ini. Which is V dia tu kita samakan dia, betul? Yuhu! Betul. Girls? Betul. Jadi kita dapat nilai V sebab common velocity tu ialah nilai V selepas pelanggaran. So kita gantikan saja nilai dan you dapat 1.5 m/s. Okay? So far ada soalan tak? Boleh eh? Okay, so kita tengok example 4. Macam mana nak selesaikan soalan example 4 ini? Example 4. Okay, tengok soalannya. A trolley mass of m kg moving with a velocity of 4 m/s collide with a trolley of mass 1 kg and moving opposite direction with a velocity of 2 m/s. After collision, they stick together with a common velocity 2 m/s. What is the value of m? So, you kena lukis lah macam mana rupa dia. Okay, ni ialah trolley m. Betul? Okay, trolley m moving with a velocity, okay, VU dia ialah 4 m/s. Okay, kemudian nilai m dia mkg kan? Nilai dia mkg. Okay, lepas tu apa berlaku? Dia berlanggar. Ada satu lagi kenderaan kan? Kenderaan B. Okay. Collide with a trolley mass 1 kg moving opposite direction. Okay, so ini ialah trolley B.
Okay, arah dia berubah tak? Opposite direction maknanya opposite macam ni kan? Betul tak? Betul. So nilai U dia ialah 2 meter per second. Okay, so nilai M dia, nilai M dia bagi 1 kg, betul? Ini situasi dia. So dia nak after collision they stick together. So selepas pelanggaran dia bergerak bersama. So dengan hal laju V. Okay, so common velocity dia bagi 2 meter per second. Okay, so this is M, this is B. Okay, so formula kita akan pakai ialah, kita akan pakai formula apa? MA UA plus MB U B equal to V. V, M, M, plus M, B. Pandai. Okay. So saya tulis kat sini eh. Okay, so M darab dengan 4 tambah 1 darab negative 2 equal to V M tambah 1. Betul? Oh, V dia dah bagi 2 kan tadi? V dia dah bagi 2. Okay, V dia dah bagi 2. Okay. So, boleh tolong kirakan tak? Okay, kira. Jadi, 4M tolak 2 sama dengan berapa tu? 2M tambah 2. Betul? Boleh tak kira nilai M dia berapa? Boleh. Jadi berapa tu? 4M tolak 2, so 2M kan? Sama dengan 2 tambah 2 kan? So 2M sama dengan 4. So M sama dengan 2 kg. Yes. Faham? Senang ke senang? Senang. Senang. Yang penting you tahu dia punya formula. Okay. Boleh nampak tak skrin saya? So jawapan dia ialah 2 kg. Ada soalan tak setakat ni? Boleh ya? Example 4. You kena lukis. Kalau you tak lukis memang you tak nampak situasi dia. Kalau macam ni terang-terang dia kata opposite direction, then you draw opposite direction tu opposite lah. Okay, cuma untuk common velocity dia tak bagi kan, dia tak bagi direction, so you assume saja dia bergerak ke kanan. So kita ambil V itu nilai dia positive 2. So gantikan saja nilai dan you dapat M nya ialah 2 kilogram. Okay, so ini adalah situasi an elastic collision. Okay, now kita tengok example 5. Okay, a trolley of mass 2 kg moving with a velocity 0.6 meter per second collide with a stationary trolley with a mass of 1 kg. After collision, mass 2 kg, trolley mass kg moving with 0.2 meter per second. What is the velocity of the trolley? Mass 1 kg after collision. Ini pelanggaran elastik ke anelastik? Yuhuu! Elastik. Elastik. Yes. Elastik. Elastik. Okay, ni saya bagi lah. Ni gambar you kena lukis tau. Okay, yang ini stationary. Okay, saya letak sini A, sini B. So, yang troli A ini 2 kg kan? So, 2 kg darab dengan velocity 0.6, betul? Tambah, okay. Untuk stationary troli, jisim dia 1 kg. Velocity dia kosong, betul tak? Betul. Betul. Jadi kosonglah. Betul? Betul? Kan? So dia pun berlanggar. Selepas pelanggaran, A bergerak berasingan, B pun bergerak berasingan. Okay, after collision, trolley mass 2 kg moving with velocity 0.2. Okay, so yang ini dia bergerak 0.2 meter per second. So dia nak tahu berapakah velocity untuk V. Boleh ke? Faham ke tak ni? Faham.
Okey, jadi apa kita nak buat? Ni sama dengan, okey, 2 darab 0.2, betul? Tambah 1 darab V yang kita tak tahu, betul? VB. Betul tak? Betul atau tidak? Setuju ke tak setuju ni? Respon. Setuju. Okey, total darab 2 darab 0.6 berapa? 2 darab 0.6 berapa? 1.2 equal to 2 times 0.2 0.4 kan? 0.4 kan? Plus VB. Betul? So nilai VB berapa? 0.8. Sekejap hilang. So 1.2 minus 0.4, so you dapat berapa tadi? Dapat berapa? 0.8. Boleh tak tulis 0.8 je? Boleh ke tulis 0.8 saja? Apa unit tak. Dia? Meter per second. Okay. That's very good. Meter per second. So VB kita dapat 0.8 meter per second. Okay? Faham? Yuhu, faham tak? Faham. Okay, very good. Okay, example 6. Okay, example 6 dia dah bagi gambar. Soalannya ialah, okay, you nampak ya, before collision ada dua guli. 1, 3 kg bergerak 5 meter per second. Berlanggar dengan 2 kilogram bubble, kelajuan 3 meter per second. Okay. Kemudian selepas pelanggaran, 3 kg marble bergerak 4 meter per second, tetapi 2 kg tu dia tak tahu berapa nilai X. So nak kira nilai X dia. So ini elastik ke anelastik? Elastik. Yes. Elastik. Jadi formula kita akan pakai M dia 3 kg darab dengan berapa? 2. Permintaan sebelum darab dengan 5, betul? Tambah sebelum pelanggaran 3 kg darab 5, betul? Untuk cari momentum dia, tambah betulkan dia 2 darab 3 sama dengan 3 darab 4 tambah 2x. Betul. Kira kan? So saya dapat 15 tambah 6 sama dengan 12 tambah 2x. Betul tak? Betul. Jadi 56, 20 berapa? 21 eh? Betul. 15 tambah 6 is 21. Betul. 21 tolak 12 kan? Okay, dapat 9 sama dengan 2x. So x kita dapat 4.5, is it? Yes. So 4.5 meter per second. Ada tanda negatif tak? Kita dapat total nilai dia positif, betul? Betul. Jadi soalan B, direction of motion of ball mass 2 kg after collision ialah arah mana? Arah dia? Dari kiri ke kanan. Betul. Dari kiri ke kanan. Okay. So direction of motion of ball mass 2 kg after collision is from left to right. Atau you boleh lukis saja macam saya buat tu. Faham? Faham. Okay. Faham. Very good. Okay. Next. Example 7. Okay. Ini melibatkan collision. Okay, mana gambar collision saya? Hilang lagi. Sekejap eh. Alamak, saya ada lukis gambar collision ni. Explosion. Alamak, hilang pula saya punya screen. Sekejap eh. Penat saya lukis malam.
Kenapa? Hilang lah. Ha. Dia tersepit. Okay. So untuk example 7. Ha, ni dia hilang lah. Saya dah. Okay. So untuk explosion. Tadi untuk untuk collision dah faham kan? Untuk collision dah faham kan? Dah. Ini untuk explosion. Untuk explosion kan saya dah bagi tahu situasi principle of conservation of momentum, dia melibatkan collision dan explosion, betul? So untuk apa yang dikatakan sebagai explosion? Okay, let's say saya ada satu pistol. Ini pistol saya. Okay, boleh nampak pistol saya? Dalam pistol nampak. Saya ada bullet. Nampak bullet tak? Nampak. Okay. So ini adalah sebelum explosion. Selepas explosion, saya lepaskan tembakan, boom, meletup kan. Apa yang berlaku ialah pistol saya akan tertendang ke belakang. Ini kita panggil sebagai recoil. Manakala, okay, manakala bullet saya akan bergerak ke depan. Okay, bullet saya akan bergerak ke depan. Boleh nampak gambar pistol saya yang cantik ni? Ha, saya nak terangkan tentang explosion. Nampak. Okay. So, sebelum meletup, bullet itu berada dalam pistol kan? Okay, sekarang apa objek yang terlibat ni sekarang? Dua objek yang terlibat dalam situasi ni ialah apa? Pistol. Satu. Pistol. Yang kedua? Bullet. Bullet. Okay, now kita nak terbitkan macam mana formula untuk explosion. Okay, mass untuk pistol kita letakkan MP. Okay, so sekarang ada pergerakan tak velocity sebelum pelanggaran, sebelum letupan? Tak. Ada kan? So, pistol tak bergerak, velocity dia kosong. Betul? Betul. Okay, sekarang bullet pula. Kita nak kira total momentum kan? Okay, saya kira M untuk bullet pula. Okay, bullet. Okay, bullet pun bergerak ke tak bergerak? Bullet bergerak ke tak bergerak? Bergerak. Belum. Sebelum letupan. Kosong. Tak. Betul? Kosong kan? Kosong. Okay. Sama dengan selepas letupan. Sekarang you nampak tak pistol tu opposite direction? Kan kalau you pernah tengok cerita orang tembak-tembak tak? Macam cerita cowboy ke apa. Sekali dia tembak aja, dia terpelanting ke belakang. Betul. Betul. Panggil sebagai recoil. Dia tendang ke belakang. Itu sebenarnya prinsip of conservation of momentum juga sebenarnya. Kenapa dia tertendang ke belakang tu? Tak apa, yang itu nanti kita explain kemudian. Okay, so you faham ya maksud recoil tu? Bila kita tembak pistol, dia akan tertendang ke belakang. So, MP darab dengan satu nilai V. Alamak, dia dah berbunyi dah pula. Okay, tak apalah, you dengar je lah announcement ni. Antaranya, anda tidak dibenarkan untuk membeli makanan sendiri di kantin. Tempahan makanan tidaklah dibuat sehari lebih awal kepada AJK yang dilantik di setiap kelas. Pekerja kantin akan menghantar makanan yang telah anda tempah di foyer SDM dan wakil kelas akan datang mengambil makanan tersebut untuk diagihkan kepada semua pelajar di dalam kelas. Anda hanya dibenarkan makan makanan tempahan anda di dalam kelas sahaja dan di tempat anda sendiri. Selepas makan, bekas bungkusan makanan anda hendaklah dibuang ke dalam tong sampah yang disediakan di kelas anda. Pastikan anda menjaga kebersihan kelas setiap masa. Pastikan perjalanan sosial tetap dijaga. Basuh tangan dengan air dan sabun.
Bagi mereka yang berkejada, hendaklah sentiasa memakai penutup hidung dan mulut. Elakkan kesalaman atau bersentuhan dengan rakan-rakan anda di mana-mana sahaja anda berada. Sentiasa melakukan aktiviti disinfeksi untuk mengelakkan anda menjangkiti virus COVID-19. Okay, baik. Alright, so kita tengok balik persamaan ni tadi bila saya dah lajukan sikit tadi speed ya. Okay eh. You nampak eh persamaan ni? So, sebelum explosion, total momentum dia adalah kosong. Okay. Selepas explosion, okay nampak kenapa nilai VP itu negatif? Because of recoil ni. Dia recoil. Dia opposite direction. Faham ke tak? Faham ke tak? Faham. Okay, that's why nilai VP ni negatif. Nampak? So, bila kita masukkan dalam persamaan, dia dapat negatif MPVP plus MBVVB. Betul? Jadi, formula dia selepas kita selesaikan semua sekali. Okay, saya nak tulis kat mana? Sekejap, saya padam sikit. Tak nampak pula. Okay, yang ni. Sekejap. Bisa padam. Okay, jadi formula dia yang terakhir dia akan jadi MPVP. Okay, MPVP. Okay, jadi formula dia saya tulis kat atas eh. MPVP sama dengan MBVB. Ini adalah formula untuk explosion. Boleh nampak tak? Kenapa MPVP sama dengan MBVB? Sebab U tadi nilai dia kosong. Sebelum explosion, nilai dia kosong. Tak ada pergerakan langsung. Betul? Jadi you tengok balik formula bila saya tulis ni. Yang ni tadi. Yang nilai kosong sama dengan negatif MPVP ni campur dengan MBVB. Saya tulis balik persamaan ini sebab dia sama dengan kosong ni, dia jadi macam ni last dia. MPVP. P adalah untuk pistol. B adalah untuk bullet. So formula dia dapat MPVP sama dengan MBVB. Okay? Clear untuk persamaan explosion? Clear. Okay. Okay, baik, kita tengok example 7. A bullet of mass 0.05 kg is shot out from a gun of mass 1.5 kg. If the recoil velocity of the gun is 2 meter per second, what is the velocity of the bullet? Jadi situasi ni sama tak macam yang saya lukis tadi? Situasi ni sama tak macam saya lukis tadi? Sama. Yang first tadi dalam bullet kan? So selepas explosion, bullet tu keluar, betul? So bullet tu keluar kat sini. So apa maklumat dia bagi? Mass bullet. So bullet dia, mass bullet dia bagi ialah berapa nilai bullet? 0.5 kg. Okay, kemudian mass untuk gun? Pistol. 1.5. Yes, very good. Okay, recoil velocity maknanya yang ini kan? Dia opposite direction kan? Dia punya velocity tu. So, negative V. 2. Yes, VP kan? Negative 2. Betul? Okay, now dia nak tahu berapa V? V. Betul tak? Dia nak tahu berapa VB. Betul. Okay. Alright, so. Okay, so berapa VB? Kita nak guna formula apa tadi? Kita guna formula untuk letupan tadi yang ini kan? Mana tadi? MBVP equals MBVB. MBVP sama dengan MBVB kan? Formula yang ini. So, saya gunakan 1.5 times. Hilang lagi dah. Okay. Formula dia tadi kita dah ambil. So nilai negatif tadi kita dah bawa ke depan tau. So dia dah tak ada nilai negatif dah. Dia jadi 2.
You faham tak? Kenapa dia jadi dua? Dia tak ada negatif dah. Faham. You faham tak kenapa? You faham tak kenapa saya letak satu pendarab dua sama dengan 0.05 darab dengan BP? Hilang lagi saya punya broadcast ni. Okay, yang ni BB. Ha. Okay, kenapa saya darab 1.5 darab 2? Kenapa? Sedangkan BP dia negatif. Sebab saya dah bawa ke depan, betul tak? Asal dia kan macam gini. Asal dia kan memang negatif. Tapi bila saya bawa ke depan, nilai negatif dah tak ada, betul? Betul. Ha, nilai negatif tu dah tak ada. Masa sebelum tu memanglah negatif ni, yang ni. Memang dia negatif. Nilai yang sebelum pelanggaran tu memanglah nilai dia negatif. Kan? Ah, tapi selepas tu bila saya tukar balik formula, pusing balik formula, dia dah dapat positif. Jadilah 1.5 darab 2 sama dengan 0.05 VB. So boleh tolong kirakan berapa VB? Ah, boleh tolong kirakan 1.5 times 2 60. Ah. Okay, divide by 0.05. So kita dapat 60 apa sayang? Meter per second. Meter per second. Yeah. Meter per second. Faham? Faham. Ah, very good. Okay, so ada sikit lagi. Ah, yang ini a boy of mass 60 kg and girl mass. Ah, dia ada banyak contoh eh. Okay, yang ini ialah contoh yang terakhir. So, example 8. Okay, a boy of mass 60 kg and a girl of mass 40 kg stand facing each other on a skating ring. The girl pushes the boy and he move backward. What is the girl's velocity? Macam mana nak lukis ni? Ni budak perempuan. Ni budak lelaki. Okay. So, a boy 60 kg. Dia 60 kg. Oh, sorry. 60 kg tak boleh lukis kat atas ni. Okay. You faham tak situasi ni? Dia 60 kg. Okay. Girls 40 kg. Okay. Stand facing each other on a skating rink. Okay. Ini situasi dia. Dia bergerak ke tak bergerak sebelum pelanggaran ni? Tak. Dia tidak bergerak. Tak. Kosong, sini pun kosong. Betul? Okay. Selepas pelanggaran, the girl pushes the boy and he move backwards. So that bila dia tolak, budak tu, budak lelaki ni bergerak ke belakang. Berapa? Negatif 2 meter per second, betul? Betul. Ah. Okay, so negatif 2 meter per second. Okay, so now dia nak tahu berapa budak perempuan ni punya velocity. Ah. Macam mana nak kira? Macam mana nak kira? Ah, macam nak kira? Ini sekarang ni apa ni? Explosion ke? Elastik ke? And elastik? Explosion. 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 Ini sebelum betul? Sama dengan 40 darab negatif V betul? Eh negatif V, salah-salah. Darab V kan? Kita tak tahu nilai kan? Okey, tambah 60 darab negatif 2, betul? So, kita akan pindahkan. So, 60 darab negatif 2 is 120, betul? Sama dengan 40 V. So, boleh tak kira V? Boleh. Ha, berapa dapat? 3 meter per second. 3 meter. Meter per second. Okay, faham? Setakat ni ada soalan tak? Tak ada. Okay, boleh ya? Very good. I know you can do it. Everybody, you can do it. Okay, now. Apa application dalam principle of conservation of momentum ini in our daily life? Application dia adalah yang paling jelas kita nampak adalah dalam rocket engine and jet engine. Apa beza jet engine dengan rocket engine?
Rocket, you know rocket? Rocket is for space. Rocket yang pergi kepada outer space. Jet engine macam kapal terbang. Kapal terbang tu dia tak pergi outer space. Okay? So sekarang ni, kita nak tunjukkan macam mana principle of conservation of momentum ini terpakai. Sebenarnya, principle of conservation of momentum ini dia bermaksud macam ni. Katalah, you pernah tengok tak balon? Balon, kalau kita lepaskan angin dia ke belakang, dia akan bergerak ke depan. Betul tak? Balon-balon. Betul. Balon tu tengok, dia kembang, gemuk kan? Lepas tu bila you lepaskan balon tu, udara akan keluar ke belakang kan? Betul tak? Betul. So, balon akan bergerak ke depan. Itu sebenarnya adalah principle of conservation of momentum. Sebab apa? Bila udara tu keluar ke belakang, dia moving backwards. Betul tak? Dia moving backwards kan? Udara yang keluar daripada balon tu. Betul. Ni balon. Kan? Udara yang keluar tu kat belakang ni kan? So, balon akan bergerak ke atas. Betul tak? Ini ialah principle of conservation of momentum. Di mana jumlah momentum sebelum jumlah momentum yang keluar daripada belakang ni, kita dapat satu nilai momentum, betul? Adalah sama dengan jumlah momentum yang bergerak ke depan. Maksudnya, lagi kuatlah momentum yang udara yang keluar daripada balon yang tolak di ke belakang, lagi besarlah momentum yang bergerak ke depan. Faham tak? Jumlah momentum sebelum dia, maksudnya jumlah momentum dekat belakang adalah sama dengan jumlah momentum dekat depan. Faham tak maksud dia? Itu prinsip of conservation of momentum tu. Maknanya jumlah momentum yang terhasil di belakang balon tadi tu akan menghasilkan momentum yang sama nilai tapi in opposite direction. Betul? Udara keluar kot belakang ni opposite direction kan? Manakala balon yang bergerak ke depan ni pun dia bergerak ke atas. Betul tak? Betul. You nampak tak prinsip of conservation of momentum ni? Nampak. So sama konsep dia dengan rocket engine and jet engine ni. Okay, rocket engine ataupun jet engine, dia akan keluarkan api tak kat belakang? Keluarkan. Keluarkan api kat belakang kan? So apa berlaku kepada roket naik tu? Naik atas. Yes, itu principle of conservation of momentum. Itu principle of conservation of momentum. Okay, sekejap saya nak tunjuk video dia. Number 10, Ariane 5ES. The Ariane 5 is about 5 stories high, which is estimated to be twice the height of the Buckingham Palace. Its maximum payload is about 10 metric tons, that is, 10,000 kilograms in weight. It is the least powerful rocket when compared with the rest, but it can still carry a weight equal to that of an elephant. Allumage de CAP, décollage. Keluar ke bawah. Okay, dia menyebabkan momentum yang besar terhasil di bawah. So akan terhasil satu lagi momentum yang sama nilai tapi dalam opposite direction. So you boleh nampak api dia keluar kan daripada bawah tu walaupun gambar ni slow. Actually the video ni. So dia akan menyebabkan, tengok api dia punyalah kuat. So api tu sebenarnya akan menghasilkan momentum. Momentum ke bawah. Jadi satu lagi momentum yang sama nilai but in opposite direction terhasil menyebabkan roket tadi tu dia bergerak ke depan. Okay? Boleh faham tak? Itu ialah roket lah. Roket engine. Kedua lah aplikasi dia dalam jet engine dan roket engine. Okay. So apa beza antara dua ni? Okay. So ini ialah untuk roket engine. Roket engine. Selalu dia tanya, macam mana engine roket? Roket boleh propulsion. Dia explain how the propulsion of the rocket. Dia akan tanya macam tu. Macam mana berlaku menyebabkan roket boleh terbang naik ke atas. Okay, so kalau kita tengok dekat sini, ini ialah gambar roket engine.
So rocket engine ni dia ada, dia bawa bekalan liquid hydrogen dan juga liquid oxygen. Okay, so liquid oxygen dengan liquid hydrogen ni dia akan bakar dalam combustion chamber ni. Okay, dekat dalam combustion chamber. Bila pembakaran berlaku, dia akan menghasilkan letupan. So, letupan yang sangat kuat ini akan keluar daripada belakang. Okay, so bila letupan yang hot gas yang expel keluar ini, dia ada momentum. Okay, jadi principle of conservation of momentum dia kata, jumlah momentum before collision equal to jumlah momentum after collision. Dalam kes ini, jumlah momentum yang terhasil oleh hot gas adalah sama dengan jumlah momentum yang terhasil in opposite direction yang menyebabkan roket tadi bergerak ke atas. Ha, ini eh. So, liquid hydrogen and liquid oxygen mix in combustion chamber. Kemudian, both gas burn and explosively explode. Dia akan meletup. Kemudian, hot gas expel in high speed. Okay, kemudian number 4, equal momentum but in opposite direction is produced. Jadi apa berlaku apabila equal momentum but in opposite direction is produced? Apa kesannya kepada roket? Yuhu! Apa kesannya? Girls? Roket naik atas. Yes, very good. Roket akan naik ke atas. Faham? Okay. Beza dia, roket engine ni sebab dia bawa ke outer space. Jadi, dia perlu bekalan oksigen. Dengar betul-betul ya. Beza antara roket engine dengan jet engine. Roket engine dia bawa bekalan oksigen sebab dia nak pergi outer space. Pembakaran gas, dia perlukan oksigen tau. Jadi, dia bawa liquid oksigen, bawa bersama pergi ke angkasa untuk proses pembakaran gas. Okay, manakala untuk jet engine, jet. Engine jet ni ada pada kapal terbang, ada pada kapal perang. Okay, itu semua dia pakai jet. Sebab apa jet dia tak keluar daripada angkasa lepas. Jadi, dia perlu tak bawa tangki oksigen? Tak. Dia tak perlu tangki oksigen. Dia hanya ambil udara yang ada di persekitaran. Okay, konsep dia sama. Dia mesti bakar. Dia mesti bakar hidrogen campur dengan oksigen. Jadi, poin pertama, air is sucked into the engine. Kemudian, dia akan mix with fuel. Fuel tu ialah dia punya bahan bakar lah. Mix with fuel in combustion chamber. Combustion. Okay, lepas tu apa berlaku? Hot gas expel with high velocity. Hot gas expel with high velocity. Sikit lagi, dah habis dah. High velocity. Okay. So, beza dia, jet engine dia tak bawa tangki oksigen . So, you kena nyatakan air is sucked into the engine. Kemudian, mix with fuel in combustion chamber. Mix with fuel in combustion chamber ni macam mix with fuel, kena tambah satu. And explode. Terlupa pula nak sebut explode tadi. Kena tambah perkataan and explode in combustion chamber. Mix with fuel. Apa yang mix with fuel? Air. Mix with fuel and explode in combustion chamber. Kemudian barulah nyatakan hot gas expel with high velocity. Point number four apa? Dia sama macam ni. Equal momentum but in opposite direction is produced. So equal momentum but in opposite direction is produced. So, disebabkan principle of conservation inilah menyebabkan roket pula jet tadi tu boleh bergerak ke depan. Faham tak?
jet tu boleh bergerak ke depan because of ada momentum gas yang panas tadi yang keluar ke belakang. Jadi jumlah momentum dia sama tetapi opposite direction. So that dia menyebabkan jet tadi bergerak ke hadapan. Faham? Boleh faham tak ni? Yuhu! Faham. Okay, yang terakhir sekali. Ini apa yang saya lukis ni? Yang last sekali ni. Ni apa ni? Sotong. Macam mana sotong bergerak? Guna liquid. Dia akan release black ink, betul? Betul. Bila dia release black ink ke belakang, dia akan hasilkan momentum backwards. Betul tak? Betul. Jadi bila momentum backwards dia terhasil, another momentum yang sama nilai but in opposite direction juga akan terhasil. Faham tak? Total momentum yang terhasil backward akan sama dengan total momentum yang terhasil forward. Faham tak principle of conservation of momentum ni? Jadi bila momentum yang belakang terhasil, maka akan hasilkan satu lagi momentum yang sama nilai tapi opposite direction. Nampak tak? Dia opposite direction. Jadi squid tu boleh bergerak ke hadapan. Jelas? Jelas. Okay.